Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan dan hari ini kita kembali semula dalam preview sejam. Kita akan main game yang bertajuk Construction Simulator. Ha, dah lama tak main game simulator ni. Tanpa buang masa, jomlah. New profile, choose character. Okay, kita boleh pilih character. Kita ambil yang handsome sikit, right? Ah, yang ni. Oh, kita boleh tukar. Oh, kita boleh tukar. Alright, accept. Oh, kita boleh. Oh, okay. PPE color warna kuning lah kan. Helmet, kasih. Oh, helmet tak ada custom. Alright, glass. Ya, yeah, macam tu. Okay. Right. And then rotate character. Accept. Name Safwan. Jom. Oh, boleh main multiplayer game ni. Wow. Create a new company. Kita akan buat company dekat US. Alright. And then accept. Kita company kita lambang pensel dan juga pembaris. Alright. Nama company kita Labu. Co. Labu Co. Alright. Start a single player game. Let's go. So game ni construction simulator lah. Maksudnya kita bina-bina lah. Tak tahulah kita bina apa. Tapi dalam masa sejam ni hopefully kita dapat bina sesuatu yang gempak lah. Alright. Bukanlah bina, rasanya macam repair-repair je kan. A one horse town. Alright. Bacalah bawah tu. Okay. Door escape. The owner of small construction. Okay. Ini macam dekat apa, dalam GTA je punya map. Tu aku nampak kat bawah tu. Oh, dia ada ni juga ke apa? Macam first person, third person. Oh, bukan aku, bukan yang tu. Aku yang ni. You continue. Alright. Move camera. Use AD to move. Okay. Follow the marker and speak up to him. Alright. Biasalah, ini grafik paling bawah. Medium kot. Ah, good to see you again. Oh, ada voice your over active help is most welcome. I'm having a tough time keeping up with all the work. All right. Do you know how many people around here are frustrated and thinking of moving away? If things keep going like that, this place could become a ghost town. Oh, patut kita buat apa? Buat rumah ke apa? The water supply broke down this morning. It seems there's a crack in the pipeline. So if you want to help give people here another chance, let's fix the water line first. Get in your tractor and go to the local building supply store. Baiklah. You'll find a new pipe section there, ready for pickup. Just follow the navigation to get there. In the meantime, I'll head to the pipeline and take a closer look at the damage. Okay, so kita akan membaiki pipe. Alright, membaiki pipe. Oh, mouse-nya. Okay. Oh, dia macam ni lah. Mana traktor? Traktor? Oh, tu traktor. Okay, mouse dia macam terkeluar lah guys. Macam biasa lah game macam ni. Maybe aku kena. Okay. Alright. There go. Kita masuk. Okay, macam biasa lah. Bawa kereta pun tak kata kerti. Bawa lori sama je. Alright. Kita nak pergi ke kedai katanya. Nak beli pipe baru. Wah, ada kamera. Tak tahulah nak tukar kamera macam mana. Oh, itu macam scan. Aku tak tahu nak tukar kamera macam mana. Zoom. Entahlah. Tak apalah, nampak first person macam ni pun cantik. Eh, third person macam ni pun cantik juga. Ni ke kedai ya. Ingat masuk ikut depan ni. Eh, macam salah jalan je. Oh, kena couple. Okay. Alright, masa tu bermain Euro Truck. Ya, yeah, mouse dia suka terkeluar lah guys. Mouse dia suka terkeluar. Macam mana aku nak main ni? Okay. Space. Okay. There you go. Maybe aku patut pakai controller kot. Mungkin. Alright. Tractor semi-trailer. You must therefore
cargo trailer, a bulk trailer or machine trailer for the transport. Alright, so kita kena pilih lah kan. Multi trailer can carry both vehicle and cargo on the loading area. Alright. Okay, next. Coupling, okay, ni kita dah tahu dah. Coupling, context menu F. Okay, kalau nak uncoupling, F. Okay, lower, F juga. Context menu, kita banyak kena pakai F, okay. Refueling or repair process, automatically refuel, start the refuel at the pump as usual. Okay, semi trailer does not need to be refueled. Cargo trailer, transport medium, B. To very heavy C. Ini brought from the steel dealer. Okay, so ni untuk cargo trailer. Banyak juga benda ni. Crane, loading crane. Load ada weight B. Okay, B. Kalau C macam mana? Oh, C tak boleh. Okay, C. Tak boleh angkat guna crane. Function mod. Okay, F. And transport visible hook. Crane hook. To access the crane hook. W and S. And then A and D. Okay. Extend and hook. By holding. Apa tu? Oh, kiri dengan kanan. Okay, tu pakai juga lah hero. Press space to unhook a loop. Placeholder. Okay. Lift to mark position. Left shift to rotate. Okay. I guess. That's good. Okay, aku rasa okay kot. Hopefully. When you already come to the pipeline, install the new connecting line here. Alright, I'm ready. Oh yeah, aku dah bawa truck ni. Okay, aku tak tahu macam mana nak tukar kamera punya ni punya pandangan. Okay, tapi takpelah, kita tengok pandangan ni je lah. Tapi susah juga sebenarnya. Sekejap, biar aku check. Setting, control, camera. Camera mod K. Okay, there you go. Baru dah rasa macam truck dia okay sikit kan. Sekejap, dia suruh aku U-turn ke? Oh tak. Jalan straight. Alright. Nampaklah, baru-baru senang sikit nak bawa. Oh, okay, dah sampai. Lepas tu park traktor. Park. Okay, park. Panjang betul lah menetang ni. Wow, okay. Besar juga tempat parking dia. Dah lah kot. Yes. Trailer sudah pun dipakai. Oh ni ke pipe ni? Aku ingat pipe kecil je. Punya pipe besar. Alright. Tak apa. Kita teruskan perjalanan. Okay. Crane. Okay, for sure. Leave the construction machine with G. Okay. And then aku kena masuk dalam crane kan? Nah, of course again. Mobile crane. Switch between the driving mode and function mode by... Okay. Context menu. Oh, change mode. There you go. So function mode. So lepas tu, in the manual you can find automation. Alright. Dia apa yang tadi? Ni apa? Oh, ni tak turun. Okay. Yeah, I guess kita okay je, tak ada masalah. Macam mana nak extend? Yeah, like that. Yup. Oh. Okay, turun. Okay, lepas tu. Load the damage pipe. Macam mana nak angkat? Right. Park.
select function mode. You can raise, rotate the base of the crane with D and A. Lower and raise, press space. Oh, okay. Hop. Okay, turun. Mana hook dia? Oh, hook dia baby. Sini ke? Yo, jap. Okay. Okay, turun. Turun. Okay, then. Ni kalau betul-betul ni habis minyak ni. Ha. Okay, turun. Ya, aku tak tahu macam nak hook. Left shift. Rotate the attached load. Alright. Kat mana hook dia? Atas ni. Oh, tu lah. Okay, I see. Oh, aku tak nampak tali dia. So aku tak tahu kat mana nak hook. Okay, now I know. Here we go. And then there we go. There we go. Let's go atas and then. Ya, ini kerja mudah. Tapi biasalah orang-orang baru mula-mula ni memanglah kan. So aku nak kena sambung ke mana? Okay. Tu atas. Bahaya ni. Oh, aku sepatutnya ambil yang damage dulu kan. Yup. Aku rasa aku dah salah. Tak apa. It must be closer to the ground. Dah. Okay, there you go. Dah dinamakan tak reti. Menjadi construction yang tidak berjaya. Okay. Turun. Okay. There you go. Aku kena ambil yang rosak dulu. Kenapa aku pergi ambil yang tu? Okay. Macam mana tah ke belakang tadi? Nak pendek kan ni atas, bawah. Ya, aku kena ambil ni dulu. Kena load yang ni. Alright. There you go. Okay, dekat dah. Okay. Alright. Lepas tu, kita turun bawah. Ni ke kanan? Ke kanan. Alright, macam mana ni? Okay, aku dah sampai atas ni, okay. Okay, dah. Space. Angkat. There you go. Ha. Finally, guys. Berjaya juga. Load the defectify to the loading area. Okay. Okay, there you go. Mari kita masukkan pipe yang lama. Okay, maybe. Okay, tinggi sikit. Aku rasa aku dah faham dah kontrol dia. Biasalah mula-mula kan. Oh.
Kenapa tak boleh extend lagi ke depan ni? Kenapa tak boleh yang tu ke depan? Kita tarik S. Ya, aku perlukan. Ya, like that. S. Alright, lepas tu salah. Alright, kenapa jauh sangat ni pandangan ni? Alright, depan lagi. Okay. Okay, aku nampak dah pandangan dia. Alright, kita pergi. Ya, yeah. Okay, dah boleh lah kan? Tak boleh. Okay. Okay. Aku tak nampak. Okay, kita patah balik maybe. Yup. Yup. There you go. Ha ha ha. Nampak kena fokus eh. Place the new pipe. Alright. So aku keliru antara AD dengan A dengan apa AD dengan WS sebab apa ni? Sebab dia punya apa biasalah orientation ni kan. So S tu bagi naik turun. Tapi yang ni pun naik turun juga. Ya, okay. So kita patah balik dulu. Kita, okay, sempitkan itu, alright. And then kita naik atas sikit. And then kita gerak ke sana sikit, yup. Then kita maybe extendkan sikit, yup. Oh, tadi dah dapat dah. There you go. Okay. Kita extendkan dulu. Jauh ni. Jauh. And kita gerak slow. Hati-hati baik-baik. Nasib baiklah tak ada orang kat sini guys. Kalau ada orang. Oh okay. Ini perfect. So aku just kena extend. And then aku drop je. Yes. Oh. Maybe belakang sikit. Nasib baik tak ada orang. Kalau tidak memang matilah. Semua kena apa? Kena bunuh dengan aku. Right. There you go. Yes. Nampak tu lebih pantas daripada sebelum ni. Right. So enter the tractor. Drive mode. Yeah. All the component must be reset. Apa ni maksud dia? Oh, okay, reset je. Okay. So aku dah masuk kan traitor. Oh, ya. Okay. Aku tukar ke tempat lain. Okay, settle dah. Kita punya pencucian pula repair pipe ni. Siapa sangka kita dapat repair dalam masa 20 minit? Okay. Ingatkan kerja ni je aku buat. Nasib baik. Alright. Sekejap. Traktor bukan. Dia kata enter the tractor. Ni kira tractor ke? Bukan kan ni truck. Dispose the damage pipe. Okay. Jom. Marilah kita pulang. Dia punya camera rotation ni memang pelik sikit lah. Dia macam lock eh. Tapi okay lah. So far game ni memang technical gila. Right, tapi boleh di ni lah, boleh dipelajari ya. Eh? Dia kena ada imagination. Ya, side mirror pun tak ada ni. Aku rasa aku turn off side mirror. So that's why lah. Tapi kita akan agak-agak, kita akan cuba ambil lajak agak-agak. Kalau dalam game ni ada saman memang GG lah. Tapi rasanya tak ada kot. Okay, kita akan hantar pipe yang rosak ni. Kita akan hantar ke mana pun tak tahulah. Okay, jalan straight kita tengok. Tapi kalau boleh kamera dia tu dekat sikit pun cantik juga lah eh. Ya, macam ni tak apa cantik sangat. Memanglah apa. Kalau boleh macam adjust banyak angle. Okay lah. Right, lepas tu apa nak kena buat? Park tractor. Okay, park je.
Oh, aku ni ikut ni. Kun. Yeah, building yard discover. There you go. Yo, hey, what up? Lama tak jumpa. I'm relieved. Thanks to your quick action replacing that broken piece. Yay, air dah ada balik. Masalah tak ada air ni, nak berak macam mana? Ha. Since we're finished here, maybe you could give me a hand with something else. Boleh, boleh. Old Joe owns a run-down motel on the outskirts of town. I've been promising him for a while that I would do some renovations on the place. Okay, okay. Be a good fella and drive the flatbed truck over there. Flatbed truck. I'll follow behind and tell you what needs to be done. Alright. So kita akan pergi ke motel. Enter flatbed truck. Oh ni. Eh, mouse ni aku tak boleh tu lah. Sekejap. Kenapalah setiap game kena ada mouse macam ni? Macam mengganggu. Mouse yang keluar daripada screen. Kenapa? Alright, kita bawa truck kecil pula kali ni. Kan, truck kecil kan? So kita boleh merempit di sini. Merempit membawa truk. Ya, tenang, chill. Cozy game ni, tapi tak cozy jugalah kalau kau tak tahu nak buat apa, pening jugalah. Sebab kontrol dia boleh tahan banyak. Okey, dia orang akan berhenti untuk aku sebab aku truk, aku besar. Jadi dia orang kena berhenti untuk aku, okey. Ya, bawa macam ni senang sikit nak kontrol. Oh, sampai dah ke? Oh, sampai dah. Alright, ini dia motelnya. Speak with him. So soundtrack dia macam tak kena sangat bagi aku lah. macam game ada seruling-seruling kan. Dia kena soundtrack dia kena macam ganas sikit sebab kita construction. Pretty up his forecourt a little. I don't foresee any big problems. Joe's also been after a new sign on the motel roof for a while now. Something that travelers can see clearly from the highway. Motel sign. As it happens, there's a hotel in town that's about to be torn down. That sly fox Joe picked up the neon sign letters cheap, and a crane operator on the construction site opposite owes me a favor. Drive by there later to pick up the letters. All right, kita but kena first, ambil. Let's take care of the forecourt. I have a roller ready for you. Roller? Get in and start compacting. Ooh, roller. Enter the soil compactor. Soil compactor. Oh, sana. Oh, aku suka roller. Ya, aku suka roller weh. Compact gravel. Dia jalan je kan? Haa, jalan je. Asal tak? Tak ada pun? Tak compact pun? Aku kena ratakan ni. Dia nak tar kan eh? Nak tekan apa? Untuk compactkan gravel. Aku tak tahu. F1. Steering reset horn light. Okay. Camera distance. Okay. Kita tengok macam mana pakai. Okay. Oh, kena activate compacting function. Lupa pula, lupa nak activate. Alright, jom kita compact. Yeah, kita ratakan. Yup. Yup. Ratakan. Woo, lagu nak epic pula kan. Okay, lepas tu kita pusing. Okay, sabar. Kita tutup compacting. Ya, lagu epic sangat ni. Tak boleh. Alright, then kita patah balik.
Kita ratakan bahagian sini pula. Ah, nampak tu guys. Hebat tak aku ratakan? Ha. Biasalah pekerja baru eh, orang kata. Biasalah. Okay, there you go. Alright, kita teruskan merata. Bukan meratakan, kita meratakan lah kan, technically. Ya, dia punya bunyi pun macam bunyi real eh. Bunyi construction real eh, bising eh. Ya. Itu dia. Aku suka boleh switch-switch ni. Okay, ni kita akan patah balik. Alright, kita akan rotate pula. Kita ratakan belah sini. Boleh ke kalau ratakan tu patah balik? Mesti boleh kan? Kerja baru, sorry lah. Okay. Sain tak adalah pandai mana. Okay. Macam ni, oh, barulah nampak sikit. Nak ratakan belah mana? Ya. Yeah. Baru nampak kerja sikit. Okay. Kita cover-cover dulu yang mana yang tak boleh cover lagi. Okay, maybe sini, okay. Cover sikit, alright. There we go. Okay, kita akan pusing. Ah, macam ni baru senang kawal. Barulah kita rasa macam kita bekerja. Okay, sekarang kita akan pergi sebelah kiri pula. Alright. Ya, kamera dia suka reset-reset ni. Aku tak boleh sebenarnya. Okay. Ya, dia suka reset. Boleh tak aku tutup kamera reset ni? Mungkin boleh. Tapi tak apa, itu adalah salah satu cabaran kerja tengah-tengah panas ni. Alright. Nampak tu guys. Yes. Okay, aku rasa elok kita cover yang ni. Okay. Yup. Cover yang ni sampai habis. Betul. Yes. Okay. Competing disable. Oh memanglah aku dah keluar benda ni kan. Bagus lah. Oh dia auto disable. Tak real lah macam tu. And ya yeah. So jom kita menuju. Ya Allah. Okay, kita menuju ke area ni pula. Boleh masuk ke tak ni? Okay, boleh. Alright. There you go. Ya, aku patutnya fokus dia belah kanan ni. Sekali lagi, sekali lagi. Yes, lengkap. Yup. Lengkap. Okay, jom kita masuk truck ni. Mudah, aku dah meratakan kawasan tu. Drive to the Monument Hotel. Right, mari, mari, mari. Mari kita ambil huruf-huruf tu. Kalau sempatlah, sempat lagi. Baru-baru 30 minit. Sempat, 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 sempat. Okay, kita preview sejam ni at least. Kita tunjuk motel tu siap. Okay, kesian motel tu. Yeah, lagu dia tenang sangat. Okay lah, tak nak bagi aku stres kot. Tapi tak ada stres mana pun. Cuma nak tahu setiap truck tu macam mana dia punya kegunaan dia kan. So macam flatbed ni memang, oh ada tempat ni lah isi minyak. Flatbed ni memang function dia untuk bawa barang lah kan. Ya nampak ni. Ah, bukan bawa. Oh dia boleh. Oh, bam. Okay. Itu yang malas tu.
nak tukar kamera ni. Ya, untuk untuk ambil juga. Dia ada crane juga. Dia ada mini crane. Ni apa berhenti ni? Laju sikit bang bawa. Selalu sangat tu. Oh, tengok aku ni. Ha. Makan jalan, tak ada orang makan jalan lah. Allah, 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 Allah. Eh, betul ke aku nak bawa ni? Betul ke lah? Betul aku eh? Ke salah kereta? Betul ke? Betul, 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 betul. Ni dia ada tulis arah ni, betul lah ni? Sekali bawa kereta pula, lori salah. Boleh tak kita guna shortcut? Tak boleh, tak boleh. Tak ada jalan pun. Okey, kita sampai di kawasan perumahan. Dia kata tadi ada hotel lama yang mendermakan huruf-huruf tu. So, ya. Yeah. Terima kasih atas huruf-hurufnya lah. Payah juga dekat map tu ada tanda soal. Itu semua macam stesen minyak ataupun kedai supply. Mungkin lah kan. Eh. Dah sampai ke? Ada sini ke tak? Tak tahulah ada sini ke tak. Oh, hotel ni dah tutup. Ya. Yeah. Park construction machine. Park pula. Park. Tak nampak guys. Kecil sangat. Oh. Okay. Sudah? There we go. Monument Hotel. Oh, kita akan kawal ni ke? Tower Crane. Let's go. Tower Crane. Oh ni. Okay. So apa kita kena buat? Load later. Okay, macam nak turun. Okay, dia nak urut apa? Okay, urut tu. Okay. Okay, aku rasa aku tahu dah macam mana. Okay je. Okay, turun. Depan lagi maybe. Okay, okay, okay. And then turun. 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 Okay, kiri. Depan lagi. Yes, yes, yes. And then kiri. Yup. Itu dia huruf M. Okay. Pakcik tahu huruf ni. Pakcik tahu huruf ni huruf apa. Huruf M. Flatbed truck. And then kita turun. Oh, ni turun ni. Okay, turun. Mana tah truck ni? Aku dah tak nampak dah. Turun, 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 turun. Turun bawah lagi. Oh, tu dia. Dia ke kanan. Yes, yes. Oh, gila-gila train ni. Train pula. Maksud aku apa? Truck, truck. Bukan truck. Crane, crane. Truck campur. Crane jadi train. Bawah, okay, turun. Oh, aku salah. Ya, bila dah buat yang first screen tu, kita dah tahulah macam mana dia punya apa cara-cara dia kan. Okay. There you go. M settle. Kita nak apa? Kita nak motel ke? Mungkinlah kita nak semua huruf yang mengeja motel. Hopefully kita sempat pasang lah dalam masa sejam ni. Aku cuba buat sepantas mungkin. Alright. Tapi kalau rush-rush pun buat apa, tak guna ke kan? Sebab nanti tak nampak. Sebab nanti apa? Aku tak nampak sangat. Ha, nanti lama juga, sama je. Turun bawah, turun bawah. Oh, depan lagi ke?
Okay, dia problem dia kadang-kadang dia tak zoom in tau. So bila dia tak zoom in tu, okay, maksudnya tak sampai lagi lah. Okay, depan sikit lagi. Okay, dia kalau dah zoom in tu okay. Okay, aku ambil je. Aku ambil mana yang aku dapat je. Alright. Aku ambil mana yang aku dapat je. Right. Yang awal tu susah. Oh, dia daripada hotel jadi motel. Yang awal tu susah lah kot. Yang huruf M tu. Yang lain-lain ni dekat-dekat. So, aku tak ada kisah sangat. So, aku just kena patah balik apa yang aku buat je. Ya, okay. Yang ni senang. Dia bila dia pandangan daripada atas, kita tak boleh nak agak tau. Dia punya apa? Tengok tepi bayang. Okay, aku rasa ni okay. There you go. Next one. Teruskan. Dia kalau dia zoom in tu maksudnya dah dekat lah. Tinggal lagi 3 huruf. Kita transferkan daripada Monument Hotel jadi motel je. Oh, tu bayang-bayang tu aku dah tahu. Okay. Oh, aku rasa aku tahu dah. Macam mana. Okay, belakang sikit. And then kiri sikit. Depan sikit. No! Salah. Yup. And then turun. No! Turun. Okay. There you go. Atas bawah ni dengan turun bawah apa, bawah atas dengan kiri kanan ni pening tak kadang-kadang, tapi tak apa. Alright, kita dapat huruf O. Huruf O untuk semua. Okay, aku just kena main WS dengan arrow atas dengan arrow bawah je. Ini okey ke tak ni? Boleh letak macam tu tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh lah. Oh, tak boleh. Okay. Bawa lagi. Tak boleh juga. Oh, kena rotate ke? It must be closer to the ground. No, macam mana? Tadi tu okay. Oh, so tak payah tepat sangat lah. Tepi pun boleh. Okay, 2 lagi huruf. Dua lagi huruf. Nampak memang struggle gila. Okay. Tapi macam ni lah construction guys. Okay. Dia punya masa tu memang betul. Kalau yang master-master tu memang ambil 20 minit untuk cabut ni dah. Kau bayangkan tinggi mana. And then orang yang buat kerja ni, dia nampak jauh gila tau. Bukan ada orang instruct pun. Tak ada orang pun macam bagi tahu. Oh, dekat dah, dekat. Okay, aku nak kena depan lagi aku rasa. Dia go. Okay. Turun. Okay. Alright. So aku nak kena pergi sini sikit. Then belakang sikit. Belakang sikit. Oh. Terlepas. Okay. Dia kena spam je. Alright. Huruf T untuk thank you so much for watching. Turun. Okay, kita dah tahu dia punya trick macam mana. T untuk trick. Kita just letak. Sepatutnya ada orang kutip lah kat bawah kan. Kenapa aku pula yang kena letak? Kenapa semua kerja aku seorang je? Okay, adakah aku kena pergi dekat kiri sikit? Maybe. Turun. Okay. Oh, terlepas. There we go. Satu lagi. Ya, aku rasa kita tak sempat pasang kot. Kita sempat hantar benda ni. Untuk preview sejam ni, kita sempat hantar benda ni ke motel tu je. Alright. So tak sempat pun nak ni. Sebab bukan masalah aku ambil masa lama ke tak. Memang lama eh.
Aku kira boleh kata hampir perfect lah dia punya apa, aku punya apa orang cakap ni, cara aku control tu hampir perfect. Tapi overall aku ingatkan bunyi siren apa. Overall game ni seronok. Game-game simulator macam ni memang aku minat. Alright, tapi untuk dia punya UI yang tulisan kecil tu, aku itu mungkinlah yang aku rasa. Korang pun tahu aku sekarang dengan tulisan kecil macam mana kan? Itu mungkin ada turn off sikit lah. Ya, dia kalau pakai crane ni semuanya perspektif je tau. Maksudnya kau kena tahu benda yang kau nak hook tu kat mana. Ya, angin ni kacau pula. Okay. Baik. Turun. No. Oh, okay, depan lagi. Oh, maybe. Okay. Ambil. Aduh, tipu lah. Yes, dapat pun. Susah juga L ni sebenarnya. Susah juga. Sebab dia dekat ujung macam tricky sikit lah. Kalau aku betul-betulnya, aku gerakkan crane ni ke belakang sikit. Alright, cukup semua huruf. Berapa minit aku ambil masa? Aku rasa dekat 20 minit. Dan itulah simulation sebenarnya. Macam ni lah orang sebenar ambil masa berapa lama. Macam itulah. Okay, depan sikit. Dan aku rasa kita boleh letak. Oh, there we go. Woo. So aku boleh keluar aku rasa. Yep. Terima kasih crane. Oh, handsome tu. Siapa tu? And then kita naik ni. Dan kita balik rasanya. Balik ke tempat. Eh, apa ni? Ada blok pula jalan. Siapa pula yang ganggu depan ni? Oh, crane tu aku tak naikkan. Okey. Harap tak sangkut lah. Oh my goodness. Siapalah kerja tak habis ni? Akulah tu. Ya, biasalah. Kita tinggal macam tu je. Nanti ada orang clear kan? Tak apa. Ada majlis pemandaran clear kan? Eh, siapalah sempit sangat nak keluar ni. Okay. So berapa jauh kita nak sampai destinasi tu? Aku rasa kita kena patah balik je. Kan? Nah. Kita kena naik balik bukit tu. And then baru kita sampai destinasi. Aku rasa tak sempat lah. Kalau nak buat preview sejam, aku rasa tak sempat nak pasang motel ni. Tapi kita boleh langgar orang tak? Oh, boleh tapi tak ada apa-apa efek. So overall, untuk construction simulation simulator ni, right, memang game yang memerlukan kau fokus. Kalau korang tengok, aku memang fokus je. Okay. Dan banyak gila function. Dan kalau memang korang real life kerja construction ni, korang akan excited lah. Sebab dia macam-macam. Dia ada roller. Even aku yang tak kerja construction pun aku excited. Sebab ada truck, ada crane. Ada crane yang besar pula tu kan. Awal-awal dah bagi dah. Tak sampai sejam dah bagi crane besar. Dan sudah pastinya akan ada banyak lagi dia punya mesin-mesin yang akan tambah. Macam apa, jentola apa semua tu lah kan. Tu memang mesti ada punya kan. Dan aku start kat US, aku tertanya-tanya kalau kita start kat Europe, mission kita mungkin lain sikit lah kot. Starting mission kan. Ya, yeah. Sebab kebanyakan aku tengok pun semua orang start dekat US. Jadi patutnya tadi aku start kat Europe kan. Tapi tak apalah. Yang penting kita akan cuba untuk menyelamatkan motel ni. Oh no. Wah, kau tengok tu pemanduannya begitu bergaya. Masuk celah. Apa ni belakang ni aku bawa
Motel, nampak? Bawa huruf eh. Pinjam daripada hotel yang dah terbengkalai. Hotel sebelah. So kalau korang nak dapatkan game ni, korang boleh dapatkan game ni dekat Steam lah. Macam biasa lah kan. Tajuk dia Construction Simulator. Kalau korang tak tahu tajuk dia, korang boleh tengok dekat tajuk video ataupun boleh baca kat description lah. Kalau korang tanya aku nak sambung ke main lagi game ni, yes, aku akan sambung kalau dekat stream ke apa. Cuma dia punya, kalau dia punya tulisan tu boleh besarkan, cantik lah. Memang bagi aku nampak sikit kan, sebab aku kan tak nampak sangat kan. Tulisan dia kecil sangat, jadi kalau aku nak main pun macam struggle sikit lah. Tapi aku suka dia punya konsep dia, Construction Simulator. Aku rasa dah pernah ada dah kan, dulu Construction Simulator yang lain. Tapi yang ni kira dia santai, tapi dalam pada masa yang sama still function-function dia kompleks lah. Itu yang menarik tu. Ya, aku rasa tadi kita salah jalan ke apa eh? Betul lah sini kan? Nah, betul lah. Betul lah sini. Tadi kan kita lalu bukit-bukit tu. Apa pula salah jalan? Sampai dah. Ya, kita ada lebih kurang 10 minit lagi. Sempat ke? Deliver letters. Masuk dalam. Crane work. Alright, ni parking ni okey ke tak ni? Dah lah, okey lah. Oh, aku kena kawal ke apa? I guess. Change mode. Okay, maybe kita boleh tunjuk. Kita boleh tunjuk sekejap lah, okay. Alright. Aku rasa sama je lah dia punya function macam yang biasa tu, crane tu. Okay. Okay. Okay, so tu atas. And then kita ambil ni. Boleh ambil. Ambil space. Kita ambil huruf O dulu. Dan dia sama je, control dia semua. Sampai ke crane ni? Sampai ke? Ya. Ni kena, okay. Kena retract pakai ni. Wow. Okay. Sampai. Tinggi lagi. Alright, go. Boleh tinggi lagi. Berapa tinggi? Dia terbalik sikit. Alright, so bawah. And then, alright. Bukanlah terbalik. Okay, turun. Pasang. Sekejap, aku salah ambil ke? Kenapa dia masih tulis tanda tu? Sekejap, kita reset sekejap. Bah! Okay. Kenapa? Kenapa dia ni? Dia suruh aku park. Aku tak park lagi. Aku dah park kan? Scam betul. Dah park. There you go. Mana pergi huruf O? Okay, O dah jatuh. Okay. O dah jatuh. Function mode. Okay. Yeah, good ending. Kau tengok ni. Masalah tak? O tu dah jatuh. Macam mana aku nak buat tu? Macam mana guys? Tu dah jatuh. Takpelah, kita try at least pasang satu lah, okay.
Alright. Terpasang satu lah. Nampak, nampak lah ada pasang tu kan. Okay. Terpasang huruf E. Mana aku tahu. Ingatkan dah, dah parking dah. Sekali tak. So ni atas. And then kiri. Okay. Macam mana nak extend tah? Lupa dah D eh. Yeah, there you go. Alright. Extend. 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 Okay. Yeah, aku nak letak satu huruf je. Okay. Aku nak letak huruf E je. Yup. Yeah. Itu dia. Kita punya hotel dah siap. Tapi hotel kita, nama dia E. Okay. Hotel kita nama dia E. Okay, boleh tak aku dapatkan huruf O kat depan tu? Itu soalan dia sekarang. Boleh ke tak boleh? Boleh tak? Come on. Come on. Oh. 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 Oh, apa dah jadi dengan oh? Oh. Tak boleh. No. Oh, boleh, boleh. Terus, terus. Boleh. Sikit lagi weh. Okay, maybe kat sini. Okay, turun. Yes. Tak boleh. Okay. Kita kena buat sesuatu. Alright. Ada masalah sikit. Kita ada masalah sikit eh. Yap. Masalah huruf O ni. Aku menyusahkan. Nasib baik boleh tukar bila-bila masa. Okay, there you go. Alright. Aku nak try ambil O tu. Nak try juga. Tak apa, kita ada lagi beberapa minit lagi. Sempat. Sempat. Okay. Kalau korang nak experience macam ni, macam biasa lah. Korang tahu kan. Boleh try download game ni dekat Steam. Korang kena belilah. Sebab aku tengok aku seronok main datang ni ha. Walaupun masalah tu aku sendiri yang buat. Okay. Lepas tu sekarang aku dah, aku yang buat masalah tu sekarang aku, aku kena selesaikan. Korang nanti aku kena pecat. Ah, nampak tu. Setiap masalah pasti ada penyelesaiannya. Nasib boleh diselesaikan. So maksudnya game ni memang bagus. Dia tahu kalau orang tu macam aku ni selalu buat silap, ah memang dia kata tak apa, kita orang maafkan. Don't worry. Kita orang tahulah cara. Macam mana nak ni? Yes, kita punya hotel nama dia Oi, Oi, Oi. Okay, aku rasa tu je lah. Untuk kita punya construction simulation preview. Wah, dia ni ada roket lah kat atas. Preview sejam. Kalau korang suka dengan video ni, korang boleh like, comment, subscribe kat bawah. Kalau korang sukalah video preview sejam ni, kita akan jumpa lagi dalam video preview sejam yang akan datang dengan game-game yang lebih pelik, yang mungkin lebih menarik macam ni. Seronok kan? Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.